앞으로 다리 와. 맞아 한번 봐. 맞아? 세네. 비뉴야. 비뉴야. 아, 비뉴야. 해피 뉴 이어. 그래 뭐 마인 드럼 또 숨어 라. 누구 나야? Pagi hari buat rumah berseri-seri. Tahun baru sudah kemari. Buat mintakan untung semua orang berguni-guni. Hello. Hello, brother. Happy New Year. Belum. Ini ke pandangan Puan Dendang.
Lama.